Wah, nampak tak ada pedang? Tak nampak? Hai, anda bersama dengan saya Syasha Al-Hari dalam rancangan MeleTOP bersempena dengan Galaxy Runway inspired by Starwars. Malam ini kita akan saksikan fashion-fashion yang memang meletop-meletop daripada designer kita. Nak tahu meletop ke tidak fashion ni? Jom. Sama dengan Syasha sekarang ni adalah Azura, salah seorang designer untuk malam ini. Boleh tak Azura ceritakan sedikit kain pakaian ni diinspirasikan daripada watak apa? Untuk Galaxy Runway ni, saya memilih inspirasi Force. Kami memilih watak Stormtroopers. Ni pilih karakter Jedi. Queen of Amidal. Berapa lama agaknya masa untuk menyiapkan 10 baju tu? 2 weeks. Kurang dari sebulan. In 2 weeks. 2 minggu sahaja. Adakah Zona 1 peminat Star Wars? Memang saya peminat besar Star Wars. Kalau ada peminat Zona 1 kat luar sana, panggil saya Zona 1 Kenobi. Which character you love? Stormtrooper, you know, is my favorite. See? We're getting improved and improved now, the designer here. We must support our own country, own designer, you know. Before I'm famous, people say, I don't want to buy Jimmy Choo. It's no name. But now people say, Dato Jimmy, your shoe too expensive, I cannot afford anymore. Galaxy Runway, inspired by Star Wars, memang meletop!